Bakal lain dia. Sama mama. Kenapa di mama ini, Milo? Gede. Ini pesek. Ini gendut. Kung tembem. Kung pesek nakal-nakal lagi pembekau. Aduh, tepi tangan, tepi tangan, tepi tangan. Aduh, hilang, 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 hilang. Aduh, jangan bawa ke dalam. Dorang berperang di dalam. Dorang sobat kumpul sama datang gigi tepi tangan. Aduh, nakal. Aduh, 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 tepi tangan. Aduh, dong tiga kira so kita DP mama. Iya dong, iya dong, iya dong, tapi tangan sama sakit bantol. Kalau ini satu lagi kemang bacari-bacari ini. Kalau ini satu nih gendut ini DP nama Kelly. Kalau yang ini Kela, ini siapa ini? Devan, itu Revan yang ini. Hai, ngani dua, cowok cewek. Hi, nakul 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 nakul. Aduh duh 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 duh, hidung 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 gigi. Hidung pesek. Ih. Au.